Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Okey, jadi pada hari ini kita sambung lagi uh, matematik mata pelajaran kita dalam bab yang ke-8 berkaitan dengan pemodelan matematik. Okey, jadi hari ini kita akan pergi kepada bahagian untuk menyelesaikan masalah kehidupan sebenar melalui pemodelan matematik. Okey, di bawah standard pembelajaran yang mana kita akan menyelesaikan masalah kehidupan sebenar melalui pemodelan matematik yang melibatkan fungsi linear, kuadratik dan juga eksponen. Okey, yang ini kita akan gunakan dan mengkomunikasikan proses pemodelan matematik yang dilaksanakan. Okey, jadi kita pergi dahulu kepada bahagian ini bahagian proses pemodelan matematik. Okey, selalunya bila kita ada satu masalah, okey, kita akan ikut dia punya proses yang ditunjukkan dalam gambar raja ini. Yang mana sekiranya ada masalah yang berlaku, kita akan yang pertama kita akan mengenal pasti dan mendefinisikan masalah tersebut. setelah kita dah mengenal pasti kita akan membuat andaian mengenal pasti pemboleh ubah yang boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Okey. Selepas itu kita akan mengaplikasikan matematik untuk menyelesaikan masalah. Okey, kita dah buat anda yang tadi kan? Jadi kita aplikasikan dalam bentuk matematik tadi untuk menyelesaikan masalah. Dan selepas itu, kita akan menentusakan dan mentafsir penyelesaian dalam konteks masalah keadaan. Dan seterusnya, kita perlu memurnikan model matematik. Okey, sama ada perlu dimurnikan. Kalau dia perlu dimurnikan, dia akan kembali kepada bahagian yang pertama. Ha, dia akan ikut prosesnya kembali sekiranya tidak dia akan terus melaporkan dapatan yang ada daripada masalah tersebut ok jadi untuk lebih jelas untuk uh, berkaitan dengan proses matematik ini kita pergi kepada contoh yang kedua ok tadi cikgu ada sebut tentang bahagian ini kita ada apa uh, linear kuadratik dan juga eksponen kan jadi dekat sini ada dibagikan contoh yang kedua adalah untuk linear Contoh yang ke tiga ni adalah berkaitan dengan uh, kuadratik dan juga contoh yang keempat berkaitan dengan eksponen. Okey, ini adalah eksponen. Contoh yang ke empat jadi kamu boleh lihat contoh yang lain. Yang perlu disalin adalah contoh yang ke dua sahaja tadi eh. Okey, kita pergi pada contoh yang kedua yang ini. Okey, bagaimana kita nak menyelesaikan uh, menggunakan uh, proses pemodelan matematik. Okey, kita cuba bacakan yang ini. Kereta Amin menggunakan 45 liter petrol untuk bergerak sejauh 4405 40, km. Jika Amin ingin memandu kereta yang sama untuk satu perjalanan sejauh 158 km, berapakah jumlah petrol dalam liter yang diperlukan? Selesaikan masalah melalui proses pemodelan matematik. Jadi bila disebut tentang proses pemodelan matematik ini, jadi kamu kena ikut urutan dia. Yang ini mesti ada pengenal pasti, lepas tu kita ada membuat andaian, mengaplikasikan dan seterusnya sampai akhir ada apa-apa. Prosesnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 proses tersebut. tu dibagikan dekat sini ada 6 proses. Ok, 1, 2, 3, okay. 4, 5, 6. Ha, yang ini mesti ada. Ok, untuk kita buat uh, pemudahan matematik. Jadi kita pergi pada yang pertama. Yang pertama apa? Mengenal pasti dan menyesuaikan masalah. Yang ini dituliskan mengenai pasti dan mendefinisikan masalah. Jadi yang pertama bila kita mendefinisikan tu kita akan ambil maklumat yang ada daripada soalan tersebut. Jadi daripada situ dia perolehi bahawa yang pertama tentukan isi petrol yang diperlukan untuk satu perjalanan sejauh 198 km. Yang itu yang dikendaki dalam soalan a ha, yang ni. Dia nak 198 km. Okey yang kedua dia ketahui bahawa jumlah apa dia ketahui bahawa lebih jauh perjalanan lebih banyak petrol diperlukan oleh itu jumlah petrol berubah langsung dengan jarak dengan uh, langsung dengan jarak perjalanan ayah ini yang kita kena pastilah bahawa makin jauh maka jumlah petrol tu makin bertambah kalau makin kurang maka jumlah petrol yang digunakan makin berkurang ha, iaitu kita boleh ini yang kita dapat daripada uh, soalan tersebut Lepas kita membuat uh, lepas definisi masalah, kita akan membuat okay, mengenal, um, buat andaian pula. Okey, mengenai buat andaian dan mengenai pasti pemboleh ubah. Jadi andaian pertama, kita akan andaikan bahawa kelajuan memandu kedua perjalanan sejauh 405 km dan 198 km adalah sama. Ah, ha, kelajuan dia mesti sama. Kalau kelajuannya berbeza, mungkin penggunaan uh, bahan api yang berbeza. Jadi nanti tidak relevan pula ha, jadi kita kena buat anda yang bahawa kelajuan dia adalah sama jadi bila kelajuan dia sama jadi dia akan menggunakan bahan api yang sama petrol yang sama ok lepas tu katakan X mewakili jarak dan Y mewakili jumlah petrol yang diperlukan jadi kita yang ini kita akan membuat satu uh, andaian bahawa yang X tu kita mewakili satu jarak dan Y mewakili satu untuk petrol untuk membuat satu persamaan jadi ya ini kita akan pergi kepada ubahan yang ini iaitu Y kita lupa berubah secara langsung dengan X Aa, di mana kita dah belajar semua kan Aa, kita boleh buat Y berubah secara langsung dengan X Aa, Ini ubahan Dan lepas tu kita bila kita buat Y sama dengan Kita mesti ada pemalar kat sini Y sama dengan KX. Yang ha, ini macam bentuk ikan yang lepas kita berdua belajar kan. Ha, bila kita dah hilangkan dia punya bentuk yang ini, kita akan bentukkan yang bentuk yang ini. Ha, y sama dengan KX. Jadi kita dah ada satu persamaan dengan uh, Y dan X dan kita ada K kat situ sebagai pemala. Jadi dekat sini bila kita dah selesaikan yang ini, kita dah dapat satu persamaan. Kita akan mengaplikasi matematik untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi kita dah ada tadi persamaan tu kita akan gantikan capatkan nilai k tersebut dengan menggantikan nilai y yang pertama tadi apa? 45 liter dengan 405 km. Jadi kita masukkan dalam persamaan tersebut untuk mendapatkan nilai k tersebut. Jadi kita masukkan y dia sama dengan 45, x dia sama dengan 405. Okey, jadi bila selesaikan kita dapat nilai k dapat dengan satu per sembilan. Okay, k sama dengan satu per sembilan. Jadi bila dapat k satu per sembilan, kita gantikan kembali kepada persamaan asal dia. Persamaan asal ni kan y sama dengan k x kan? Jadi satu per sembilan ni kita gantikan dalam yang ini. Jadi y sama dengan satu per sembilan x. Ah, oh, ni. Ah, okay. Jadi kita dah dapat persamaan yang ini. Oke, okay, bila kita dapat persamaan ini, jadi kita boleh selesaikan yang pertama. Ha, kita sekarang tentukan isi pada petrol yang diperlukan untuk jalan senyaw 198 km. Jadi dia dapat persamaannya ini, jadi kita gantikan ha, dia punya nilai tadi yang dia punya apa jarak yang tadi 198 km gantikan sebagai nilai x dia kat sini. Bila dia gantikan kita dapat y untuk dia punya apa penggunaan petrol. Jadi sebanyak 22 liter. Jadi maka 22 liter petrol digunakan untuk Uh, perjalanan sejauh 198 km uh, kita dapat dia punya jawapan di situ uh, penggunaannya sebagai uh, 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 cara penyelesaiannya macam inilah uh, kita dapatkan dia punya persamaan dan kita selesaikan Okey jadi belum selesai lagi kita baru buat 3, 2, 2, 3 uh, jadi dah dapat ini kita pergi kepada penyelesaian yang seterusnya iaitu menentu sahkan dan mentaksir penyelesaian dalam konteks masalah perkenaan jadi kalau gambar raja di sebelah ni, ah ha, ini menunjukkan persamaan linear lah yang cikgu sebutkan tadi. Yang ni linear tu sebutnya macam ni dia boleh buatkan persamaan linear. Macam mana dia tahu linear? Ni y, ini x ya hanya kuasa 1. Kalau dia y sama dengan x kuasa 2, ya ini dah menunjukkan dia kuadratik. Ha itu bezaan dia. Ha, bagaimana dia boleh plot? Ah ha, ini kita boleh plot berdasarkan nilai-nilai tadi. Okey, untuk menyelesaikan taksi yang ini pula, jadi kita baca kat sini model fungsi linear uh, y sama dengan 1 9x diperoleh mungkin tidak dapat digunakan untuk semua situasi perjalanan ok misalnya jika perjalanan sejauh 405 km melalui jalan raya yang menghubungkan pengekan dan bandar Manakala perjalanan sejauh sebab pun sejak lebuh raya. Uh, yang ini pun perlu diambil kira. Uh, mungkin apa yang kita buat ni tidak sesuai. Sekiranya uh, Walaupun menggunakan kelajuan yang sama, tapi melalui uh, perjalanan yang berbeza. Satu uh, melalui lebur raya, satu lagi di lewat bandar. Mungkin di bandar, uh, laluannya mungkin sibuk dan sebagainya. Uh, mungkin uh, jalannya tidak uh, sebaik uh, lebur raya. Uh, jadi mungkin penggunaan bahan rapi itu tidak sama. Oleh itu, kadar penggunaan petrol adalah lebih cepat dalam perjalanan pertama berbanding dengan kedua. Ha. Jadi boleh jumlah kembali kepada dunia sebenar, fungsi linear yang diperolehi tidak sesuai digunakan untuk menangani masalah berkenaan. Ha. Yang yang dapat ditersusahkan bahawa benda ini tidak uh, setempat yang mungkin hanya sebagai andaian saja eh, untuk yang ini. Jadi untuk pemurnian yang ini, Okey, bila dia cakap sedang pembunian ni, dia akan tentukan sama ada perlu kembali kepada awal kembali pasal dia tahu cakap ni tidak sesuai, dia akan murnikan. Sama ada nak murnikan, perlu tak kembali kepada yang ni? Perlu murni, perlu tak kembali kepada asal? Maksudnya kena ubah tak? Uh, mungkin tadi kita tak sesuai menggunakan linear kita guna tadi apa y sama dengan kx tadi kan mungkin uh, tak sesuai kena gunakan yang baru ataupun yang ini ah ha, termasuk ni sampai pemunian ni perlu tak pasal tercakap tak sesuai kan bila tak sesuai patutnya dia beli, pergi kepada yang asal tetapi kat sini dia ada sebab kenapa tidak uh, dia buat pemunian uh, kembali kepada asal okey kerana dalam masa ini kita tidak dapat memunikan model memandangkan maklumat yang diberi adalah terhad maklumat yang ada hanya boleh digunakan untuk membuat cara linear saja. Jadi untuk yang lain tu tidak ada. Jadi itu sebabnya terus ditamatkan untuk laporan dapatan. Okey, jadi laporan ni akan terlebih tulis macam ni. Laporan dapatan dapat membentuk penyelesaian masalah berdasarkan tasian penyelesaian yang telah di di atas. Itu saja yang tulis selalu bahagian laporan. Okey, ah Selalu ini adalah enam langkah untuk proses pemodelan matematik. Jadi untuk semua soalan dia akan menggunakan kaedah yang sama yang akan melakumi kaedah pertama, dua, tiga, empat, lima, enam. begitu juga dengan contoh yang ketiga. Sama walaupun dia gunakan eh, kodratik tapi sama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. cara kaedah dia sama semua. Ha, jadi proses ni sama bagaimana untuk kita selesaikan masalah tersebut. Jadi lepas ini lihat juga contoh yang ketiga tadi berkaitan dengan uh, kuadratik dan juga contoh yang keempat eh lihat yang ini untuk lebih memahami untuk bahagian pemudahan matematik ini. Dan selepas itu buat soalan muka surat 240 untuk latihan kendiri 8.1b. Okey latihan kendiri 8.1b dalam buku uh, latihan yang ini. Okey itu saja untuk hari ini kalau ada masalah boleh hubungi dengan cikgu eh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.